pandai aktif, tapi sejak kebelakangan ni asyik demam, batuk dan juga selsema. Bila asyik demam ni penat. Setiap bulan sakit, ubat tidak putus, badan pun makin lemah, hati pun jadi risau. Sebab yang sakit itu bukan orang lain, ahli keluarga kita sendiri. Ini adalah antara rungutan yang saya selalu terima berkaitan dengan sistem imun badan yang lemah. Di Pusat Rawatan Homopati Kemamik Shah Alam, kami tak fokus pada ubat semata-mata. Kami juga membantu untuk menguatkan sistem imun anak-anak. Guna homopati lembut selamat sesuai untuk semua peringkat usia termasuk dewasa dan kanak-kanak. Kalau anda ada lalui situasi yang sama, jangan tunggu lagi. Klik link WhatsApp kami di bawah. Kami sedia membantu anda dengan rawatan semula jadi.